Baiklah saudara, kita seterusnya maklumat cuaca di seluruh negara. Kita langsung ke Met Malaysia bersama pegawainya Wan Muhammad Hafiz Husin. Silakan, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Laporan cuaca pada petang ini, kita lihat terlebih dahulu paparan carta angin. Buat masa kini, rantau negara kita masih lagi menerima pengaruh angin daripada arah timur ataupun timur laut dengan kelajuan yang agak sederhana. Dan pada ketika ini juga luran monsun yang berlaku di rantau negara kita dijangka akan berlaku sehingga ke hari ini 17 Februari dan berpotensi menghasilkan hujan berterusan di bahagian timur Sabah. Oleh itu, Met Malaysia masih lagi mengekalkan amaran hujan berterusan peringkat waspada menyebabkan timur di negeri Sabah, iaitu di bahagian Lahad Datu, Telupit, Kinabatangan, Beluran, Sandakan dan juga Kudat. Amaran ini berkuat kuasa sehingga ke hari ini. Baik, pada esok 18 dan juga lusa 19, insyaAllah akan reda seketika dan luran monsun yang seterusnya kita jangkakan akan berlaku pada 20 hingga ke 22 Februari 2022. Baik, selepas itu juga Met Malaysia juga masih lagi mengekalkan amaran angin kencang serta bergelora kategori pertama, kedua dan juga ketiga di sebahagian besar kawasan perairan di Laut China Selatan. Libatkan kawasan perairan Kondor, Bungguran, Reef Salt, Reef Knot, Lalayang, Palawan, Labuan dan juga Sulu, yang mana dalam tempoh ini di kawasan perairan ini angin bertiup dengan agak kencang sekitar 50 hingga ke 60 km sejam dan ketinggian ombak juga boleh melebihi 4.5 meter. Dan keadaan ini ianya adalah berbahaya kepada bot-bot kecil serta sukan negara selaut, aktiviti perkapalan menangkap ikan dan juga pada pekerja-pekerja yang berada di pelantar minyak. Jadi pada anda semua, diharapkan agar sentiasa peka dan juga cerna dengan apa jua amaran dan juga ramalan yang dikeluarkan oleh Met Malaysia. Baik, bagi paparan gemar radar, buat masa kini menunjukkan keadaan cuaca yang agak kering pada ketika ini bagi pantai barat dan juga utara semenanjung Malaysia. Seperti diramalkan, kurang hujan pada ketika ini. Tetapi di bahagian pantai timur semenanjung, hujan di satu tempat masih lagi berlaku. Yang mana hujan di satu tempat kini sedang berlaku melibatkan di negeri Kelantan, Terengganu, Pahang, begitu juga di bahagian timur di negeri Johor. Dan keadaan hujan ini kita jangkakan ianya akan bergerak ke arah barat semenanjung Malaysia berikutan selari dengan angin tiupan daripada arah timur laut. Jadi pada lewat petang ataupun awal malam nanti, negeri-negeri di pantai barat seperti di Perak, Selangor, Kuala Lumpur, Negeri Sembilan dan juga Melaka, kita jangkakan akan mengalami keadaan cuaca yang lembap berikutan hujan ini akan memasuki daripada arah timur. Baik, bagi negeri Sabah dan juga Sarawak, hujan beserta terbuk petir di satu di tempat kini masih lagi berlaku melibatkan di bahagian timur di negeri Sabah, iaitu di bahagian Sandakan, Kudat, Pantai Barat dan juga di bahagian Tawau. Buat masa kini di bahagian pedalaman sahaja, buat masa kini tiada hujan yang berlaku. Bagi negeri Sarawak pula, hujan di satu di tempat juga bersama ribut petir berlaku di bahagian utara dan juga pedalaman di negeri Sarawak yang melibatkan bahagian Limbang, Miri, Kapit dan juga di bahagian Bintulu. Di bahagian barat di negeri Sarawak, buat masa kini dalam keadaan yang agak mendung. Hujan yang berlaku di negeri Sabah dan juga Sarawak ini, kita jangkakan ianya boleh berlanjutan sehingga ke malam nanti. Baik, ini sahaja ramalan yang dapat saya kongsikan dengan anda. Dapatkan info cuaca yang lebih terperinci dan sahih melalui aplikasi My Cuaca ataupun terus ke laman sesawang kami di www.mbt.gov.my dan di kesemua media sosial kami. Sekian, saya Wan Hafiz. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani.